பார்த்தீங்கன்னா மரத்தூர் மாதிரி இருக்குது. Sini sini sini. Kenapa? Ayo. Bukan dua, dalam ada setengah kilometer. Oh. Bus stand di sini ya? Jadi malam-malam kita merayau sini. Oke, Cun. Ambil lah kamu macam mana tempat ini. Ratri pola. Okay, tadi hotel dah penuh, kita cek hotel lain pula. Sekarang kita hotel mana? Hotel Gajah Pria. Haa, Gajah Pria. Gajah Pria. Okay, okay. Kau nak tutup pintu ke? Dengan sedap-sedap rekod.